Okay, free diver ataupun scuba diver. Hari ni aku nak share apa? Cara untuk anti fogging low volume mask ataupun scuba mask. No more baby shampoo, no more lighter, no more toothpaste ubah gigi. Okay, tak apalah. Ni cara ni unlimited. Okay, aku buat free diving 2 jam pun no fog. Okay, jadi aku nak kongsikan apa tips untuk anti defogging forever. Apa punya low volume mask ataupun diving mask. Okay, tengok ni. Okay, ni aku guna waterproof membrane ataupun anti fog film untuk comel kereta. Benda ni murah je kalau korang beli dah, harga dalam RM1 lebih je. Okay, ni baik, dalam dia berupa filem berwarna biru. Jadi apa yang perlu buat? Okay, aku potong ikut ukuran dive mask ataupun low volume mask ni. Okay, apa potong tak perlu nak fit sangat. Ngangam masuk pelekat dalam pun dah okey. Jadi apa selepas apa potong, apa pelekat di bahagian sebelah dalam. Okey, bila dah set fitting, okey, hampa ambil segelas air panas. Jadi hampa test dengan wap air panas tu, nak tengok berkesan tu tak anti fog film ni. Jadi aku dah test, nampak je berkesan, tak ada naik wap pun. Air pun gelegak panas dengan wap yang banyak macam ni. So benda ni berkesan. Jadi kalau hampa nak cari, hampa cuba, aku letakkan beg kuning. Dive mask pun, low volume mask pun aku letak sekali kat beg kuning. Jadi hampa nak beli low volume mask dengan anti fog film boleh beli kat beg kuning. Okey, jumpa lagi. Ciao.